Boss Boy lah. Aku ada bounty lagi tu. Dia dah HP oi. Okay, revive aku dulu, revive aku dulu. Selamat. Lari. Dia low HP tu, pergi bunuh dia. Aku tak dekat oi. Eh, bank aku banyak sikit, oi. Apa dia? Aku nak kak. Hello guys. Ni barang makan staff aku lah. Kau nak makan kak, oi? Bila nak datang sini open table? Kita makan tu apa? Secret recipe. Secret recipe tak best. Chilis. Aku nak jumpa kau table dating. Aku sunat kau jap lagi. Kepala banah kau. Oi, Mil. Pi. Aduh, semenjak naik rank ni langsi. Aku ada crossbow. Jom lah lawan. Dia kat mana? Dia kat rumah, aku pisang kat. RM500 damage bukan kaling-kaling je. Aku dapat pistol. Ha, charge. Tolong, oi. Sabar aku tak sekali lagi. Dah crossbow ya, aku ada bounty lagi tu. Dia dah HP, oi. Jap. Aku cuba berlari di. Ya, revive aku dulu, aku selamat. Dia lari. Cepat. Dia low HP tu, pergi bunuh dia. Aku pun low HP. Ha, tu dia. Jadah game ni wey. Aku tak ada gun wey. Wey. Alah dah tak ada gun pun dek. Tak ada apa pula tu. Aku masuk balik gelanggang peperangan guys. Jangan cakap dua orang sudah. Ya, kembali cu. Kembali cu. Mantap eko. Eh, banyak ke tu? Ni kokan cuy. Ah, betul. Sorry. Sorry kokan. Yo. Right, kita dah kill semuanya guys. Ui, dah heroik lah. Pasti tukar skin, tak nak.
Mangga aku dari budak Erwin. Eh, barang dia bukan kaleng-kaleng ni orang. Tak kali. PMP40 tak ada. Bukan kau ada bonti tadi. Eh, sana ada peperangan nampaknya. Ambil ni lu, kok dia ada MP40 ke apa? Ya, sekarang ikon apa ni dah tuang. Ikon mana? Ikon ni. Ikon raja ngantu lah. Raja kau Yuma. Alright. Minggu ni kok, minggu ni aku naik kan. Ah, Sabtu ni datang ah. Ah, mana? Tu PUBG. Oh, yang kontol tu. Aku main tu. Oh, aku main tak? Aku invited. Oh, tak apa-tak apa. Aku support. Aku duduk belakang. Jadi pompon. Oh, wait banyak sikit. Wait Thailand ke Vietnam? Wait Cameron lah, bro. Woi, jangan macam tu, bro. Susah nanti sayu tak boleh. Sayu ke? Awak Cameron tahan sejuk. Ni saya ketum. Boleh lah, Peter pun boleh lah. Sebab dia orang baru pergi beli rokok aku boleh. Saya ketum. Ketum pun kau beli. Staff aku nama dia Ketum. Ketum tak apa, jangan kunyih. Kan dah tak up video kat YouTube. Ada setiap hari aku up video. Apa benda ni bang ni? Nampak sangat tak follow. Tengoklah channel aku tu. Setiap hari upload video. Alright, 17 orang ni. Alright. Ya, skin biasa-biasa, main power eh. Skin pulang lah, itu tak ada isu pun. Sebab skin Free Fire ni bukan ada tambah damage ke apa, tak ada. Skin, tak, bukan skin maknanya baju. Kalau skin weapon tu ada damage lah. Lain lah. Easy kill, yes. By the way, I'm not playing with phone, I'm playing with emulator. So, yeah. This is, I just want to show you guys how to do the right time, how to get the right time to get a shot, to shoot someone. Or... Headshot. Thank you.
KS kita punya kill. Bunyi dia. Nice. We still survive, guys. How come? Ni, dia ni. Hey! Terkejut. Kita main ice. Alah, berapa orang je lagi? Kerunyit tu lah. Cuma. Alright guys, we have like bunch of ice. Gonna create a house. Ice house. Hello. Sweet Jabby Honey. Living. Stamina bertambah. Itu karakter yang kau pakai. Karakter apa? Mikael. Mana dia? Ada banyak ais ni. Dia dekat ni. Palaya. Palaya Tom Yam. Oh, aku tak rasa lagi dia punya Tom Yam. Kunyit tu lah. Ah, tu lah malam tu aku tak rasa. Palaya Tom Yam. Kita nak rasa tak Palaya Tom Yam macam mana? Hello, mana orang ni? Hello, where are you? Hello, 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 where are you, my friend? Sebelum kau taruh air, dia taruh air juga. Aku tak buat apa pun. Lonci, bro. Alah, kena juga. Okay, dia habis bullet dah. Waalaikumsalam. Bullet tadi. Minyak. Oh, okay. Dia dah habis, dah habis dia kot. Kau nak bagi dia terkurung dalam ais tu macam mana? Ha? Ah, boleh, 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 boleh. Kurung tak? Tak, belum, belum. Belum lah. Jangan dia kurung terus lah. Dia buat bijak, dia buat bijak. Dia masuk circle dulu. Kejar dia, kejar dia. Kejar dia. Kurung dia dah fucking. Ada kurung dalam ni. Pintu depan boleh keluar weh. Aduh, sabun guys.